Saya Anissa, kami di depan restoran Depo. Assalamualaikum. Restoran Depo ni jual barang-barang dalam kuantiti yang besar untuk keperluan restoran. Dan untuk membeli barang di kedai ni, kita perlu ada membership card. Selalunya kita pinjam kawan kita punya card tu, tak ada gambar kat situ. Jadi kita boleh pinjam kawan punya card. Kalau kita bawa budak kecil macam gini, macam Aiman ni, nak masuk tu kena ada waiver, kena sign up. Sebab dalam tu banyak kenderaan yang membahaya, dia bawa barang besar-besar. Jadi untuk keselamatan budak-budak, kita kena sign up. Kami tanya to Angkalan. Membership card tu ada dekat Angkalan. Oh, lupa nak bagi tahu, kat sini ada jual ayam dan daging halal. Tapi kena beli dalam kuantiti yang banyak. Paling kurang sekali ayam 10 ekor. Between 10 to 25 chicken. Hey, what's happening? Are you guys waiting for me? Outside? Alright then, I have the membership card. Let's go. Cha, Fikri. Okay, sebab ada mesin macam gini lah, kanak-kanak tu macam Aiman tu kena sign waiver sebab membahaya untuk dia. Kat sini ada provide apa, coffee free dan hot chocolate free. Tak tahu kalau kat Malaysia ada servis macam ni. Lagi-lagi you got to walk because Aiman, right on Aiman. Atan? Tak, boleh. Tak apa, just go nak. Okay, don't Aiman. Aiman. Stand up. There you go. Kita orang nak masuk dalam cooler ni, sejuk kat dalam ni macam masuk dalam peti ais. Okay, ni dia jual dalam kuantiti yang banyak. Jagung ni kena beli dalam satu kotak ni. Tengok tu carrot. Ada budak staff. Sikit-sikit tu kat situ tu. Ya? Okay, tempat pertama sekali kita nak pergi adalah bahagian daging dan ayam. Sebab ramai orang bertanya tentang ayam daging halal. Dan kat sini lah selalunya kita orang beli dalam kuantiti yang banyak. Dia ada jual yang ini rib eye halal, yang ini ground beef halal. Okay. Yang atas pun halal juga daging. Itu bahagian lembu tu. Okey, selalunya kita beli yang ini. Yang ini ni 10 pound. Yang pasang. Okay, ini knuckle about 14 pound.
$0.80 per pound. Kalau kita beli kat kedai luar yang dalam kuantiti yang kecil adalah about $3 something, close to $4 actually per pound. Mak, sekarang mari beli steak sama masak. Okay. Mana steak ni? Yes, rib eye. Rib eye sudah. Mana dia? Yeah, rib eye dia. Boneless, great rib eye boneless. Dia ada 2-3 pound, banyak pound. Yang ni 4K lah, cantik lah. Oh, yang ada tulang ke? Tak ada tulang. Tapi dia buat lapang nak makan, dia ambil ni buat 15 pound. Apa, bagi uncle lah dia sebab dia expert bagian ni. 15 pound boleh? Ni lah. Say cheese. Say cheese, yeah. 15 pound, rib eye. Beautiful, see? Nice steak. Tak merung. Okay. Steak, steak.